Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita akan meneruskan pengajian dalam kuliah Zuhur Masjid Khalid dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah menjadikan ini sebab kabul segala doa, dan Allah selamatkan kita daripada segala wabak dan bala dan bencana di dunia dan akhirat, dan memberikan kepada kita husnul khatimah, dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Maka semalam ini kita sedang membicarakan berkenaan dengan keuzuran-keuzuran bagi mereka yang tidak dapat ini melakukan salat dalam keadaan ini berdiri. Maka kita membicarakan bahawasanya dibolehkan ini bagi seseorang itu, kalau sekiranya dia tidak ada kemampuan untuk melakukan salat ini berdiri, dibolehkan dia melakukannya dalam keadaan duduk kalau sekiranya dia tidak mampu melakukan sedemikian. Begitu juga kalau sekiranya seseorang itu dia tidak mampu duduk, maka dibolehkan baginya untuk dia melakukan salat ini berdiri sahaja, yang mana dia melakukan tasyahud dan duduk di antara dua sujud dalam keadaan berdiri. Ini adalah seperti penyakit, orang ada penyakit bawasir ataupun penyakit-penyakit yang di punggung dan sebagainya. Maka keuzuran ini membolehkan seseorang itu melakukan salat walaupun dalam keadaan baring, kalau sekiranya dia tidak mampu untuk berdiri ataupun dia tidak mampu untuk duduk, dan diwajibkan dia melakukan salat. Jadi sekarang ini insya-Allah kita akan masuk kepada kitab daripada mana kita berhenti pada pengajian kita semalam. Kita telah sampai kepada apa yang penulis ini mengatakan, walau ajaza an qiyamin. Sebelum itu juga kita muajaah sedikit perkara ini. Sebelum itu penulis ini membicarakan berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu ada penyakit mata, dan doktor yang dipercayai mengatakan kepadanya yang kalau sekiranya dia melakukan salat dalam keadaan duduk, maka penyakitnya akan pulih. Dan kalau sekiranya dia melakukan salat seperti biasa ataupun dia sujud seperti biasa, maka penyakit mata itu boleh menyebabkan buta. Maka dalam keadaan seperti ini dibolehkan dia melakukan salat dalam keadaan duduk dan sujud dalam keadaan duduk. Cuma di sini penulis beliau membicarakan berkenaan dengan doktor yang mu'tamad. Doktor yang mu'tamad yang dimaksudkan di sini adalah doktor yang beragama Islam dan juga yang boleh dipercayai. Kalau sekiranya seseorang itu tidak mendapati doktor yang beragama Islam, maka dia boleh pergi kepada doktor yang bukan agama Islam, kalau sekiranya tidak ada doktor yang lain, dan dibolehkan dia menggunakan apa yang disebutkan oleh doktor tersebut, dengan syarat dia merupakan doktor yang pakar dan boleh dipercayai berdasarkan dengan apa yang dia telah melakukan sebelum itu kepada pesakit-pesakit yang lain. Ini juga disebutkan oleh sebahagian daripada ulama kita, kalau sekiranya seseorang itu tidak mendapati doktor yang muslim yang dipercayai. Selepas itu beliau mengatakan, walau ajaza an qiyamin wa qu'udin ittaja'a ala jambihil aiman. Kalau sekiranya seseorang itu dia tidak mampu untuk berdiri dan duduk, maka dia salat dalam keadaan baring dan dia menghadapi bahagian kanannya, maksudnya dia baring bahagian kanan dan badannya menghadap kepada kiblat, dengan mukanya dan juga bahagian berdepan badannya, maksudnya dia baring seperti mana mayat diletakkan dalam perkuburan, maka dia menghadap kepada kiblat dengan badannya dan juga dengan mukanya. Maka tidak dibolehkan dia menoleh mukanya apabila dia sedang melakukan salat, sebab di sini diwajibkan baginya untuk dia menghadap kepada kiblat disebabkan dia melakukan salat dalam keadaan baring, berbeza dengan salat dalam keadaan berdiri disebabkan dia menghadap kiblat dengan badannya. Maka makruh kalau sekiranya dia memalingkan dengan mukanya. Tapi ini berbeza dengan seorang yang melakukan salat dalam keadaan baring, kedua-duanya diwajibkan dia menghadap kepada kiblat, iaitu mukanya dan juga badannya. Selepas itu penulis mengatakan, fa in ajaza an ruku'in wa sujud fa'ala nihayatal mumkin min taqribil jabahati minal ard
kalau sekiranya seseorang itu dia tidak dapat melakukan rukuk dan sujud, maka dia melakukan apa yang dia mampu. Penulis mengatakan fa'ala nihayatul mumkin, apa saja yang dia mampu untuk mendekatkan dahinya kepada bumi. Seseorang itu sama ada dia solat duduk ataupun dia solat baring, misalan kalau sekiranya dia ada kesukaran untuk melakukan rukuk dan sujud, maka dia hanya kedepankan badannya. Dan seperti mana kita mengatakan semalam, yang kadar yang paling minimum bagi orang yang mampu adalah dia melepaskan had lututnya, dahinya melepaskan daripada had lututnya, dan yang paling baik adalah dahinya sampai kepada had tempat sujudnya. Dan diwajibkan dia melakukan sujud kalau dia mampu melakukan sujud. Kalau tidak, maka dia membongkokkan badannya lebih daripada apa yang dilakukan dalam rukuk. Begitu juga bila dia melakukan solat dalam keadaan baring, maka dia kedepankan badannya. Kalau dikedepankan kepalanya misalan bagi rukuk, dan apabila dia melakukan sujud, maka dia kedepankan dengan lebih. Dan ini semua dilakukan apa yang dia mampu. Fa inna ajaza au ma'abihima, kalau sekiranya dia tidak mampu membongkokkan badannya dan melakukan rukuk dan sujud, dan seperti mana yang disebutkan melebihi paras lutut dan kadar tempat dia sujud dan sebagainya, maka dia melakukan ima. Ima ini maksudnya dia hanya menggerakkan kepalanya sahaja. Maka dia gerakkan kepalanya ke depan sedikit bagi rukuk, dan ke depan lebih bagi sujud. Walau ajaza 'anil qu'ud faqat, kalau sekiranya dia tidak mampu duduk disebabkan ada bisul pada punggungnya, maka dia boleh mendatangkan duduk tersebut dalam keadaan berdiri. Walau amkanahul qiyam, kalau sekiranya dia mampu, ini saya terlompat maaf. Kita tadi berada di sini. Wa yarka'u wa yasjudu in amkan, dia melakukan rukuk dan sujud semampu dia mampu melakukan. Wa illa au ma'a bi ra'sihi, maka kalau dia tidak mampu melakukan sedemikian, dia tidak mampu membongkokkan badannya, maka dia menggerakkan kepalanya rukuk dan lebih sedikit untuk dia melakukan sujud. Wa sujudu akhfad, sujud lebih di bawahkan kepalanya. Fa ina ajaza fa bitarfihi, kalau sekiranya dia tidak mampu menggerakkan badannya dan tidak mampu menggerakkan kepalanya, maka dia menggerakkan dengan menggunakan matanya, dengan dia mengelip matanya untuk memberikan isyarah yang dia telah melakukan rukuk ataupun dia telah melakukan sujud. Fa in ajaza fa biqalbihi, kalau sekiranya dia tidak mampu mengelip matanya, maka dia melakukan rukuk dan sujud dengan hanya niat di dalam hati. Fa in kharasa qara'a biqalbihi, kalau sekiranya dia bisu, dia tidak dapat membaca, maka dia baca dalam hatinya. Ini bagi orang yang tidak dapat membaca sama sekali. Wala tasqutus salatu madama yaqil, dan salat tidak dijatuhkan sama sekali selagi mana manusia itu berakal. Maka ini adalah kaedah yang mana bagi mereka yang mengikuti, kita boleh underline ini adalah satu kaedah dalam ilmu fiqh. Selagi mana manusia itu mukallaf, maka kewajipan salat tidak dijatuhkan ke atasnya, melainkan kalau dia gila misalan, dia tidak berakal. Seperti mana kita membicarakan sebelum ini, ada manusia-manusia yang tidak diwajibkan salat, seperti orang yang gila, dan begitu juga seorang yang pingsan. Walhasil, kalau akalnya tidak berfungsi, maka tidak diwajibkan salat. Tetapi selagi mana akalnya berfungsi dan dia dalam keadaan apa sekalipun, sama ada dia boleh berdiri ke tidak boleh berdiri, sama ada dia salat baring ataupun salat duduk dan sebagainya, diwajibkan dia melakukan salat. Sama ada dia ada wudu ataupun dia tidak ada wudu, sama ada dia tidak mampu mengambil wudu ataupun tidak mampu melakukan tayamum, maka dia melakukan salat tanpa wudu dan tanpa tayamum. Kalau sekiranya dia tidak mampu melakukan kedua-duanya, salat tetap diwajibkan. Jadi ini adalah daripada kepentingan salat dalam Islam. Itu sebab kita ada banyak hadis-hadis Nabi SAW yang mengancam orang Islam yang tidak melakukan salat. Maka yang membezakan kita dengan yang bukan Islam adalah as-salat. Dan Nabi SAW mengatakan, man taraka as-salata muta'ammidan faqad kafara jihara, barang siapa yang meninggalkan salat dalam keadaan sengaja, maka sesungguhnya dia telah melakukan sesuatu kekufuran yang nyata. Al-Imam Syafi'i mengatakan ini adalah kufur ni'mah, dia tetap dikirakan sebagai seorang Muslim, akan tetapi dia adalah seorang yang fasik.
yang tidak diterima, yakni penyaksiannya, dan diwajibkan dia bertaubat ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita daripada musibah ini dan memberikan kepada kita taufik dapat kita menjalankan solat yang diwajibkan dengan cara dan zahir dan batin dengan adab-adabnya, insya-Allah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah ini kita teruskan fa in ajaza fi asna'iha. Maka di sini sekarang kita akan membicarakan satu perkara yang mana penulis akan membicarakan, yakni misal tentang seorang yang melakukan solat dan dia sedang solat duduk, yakni misalan ataupun dia sedang solat berdiri, selepas itu dia tidak mampu berdiri lagi, maka dia duduk, ataupun dia dalam keadaan duduk dan selepas itu dia mendapatkan kemampuan untuk dia berdiri. Maka dalam kedua keadaan ini, kalau dia solat berdiri misalan, selepas itu dia tidak mampu berdiri lagi, seperti kepalanya pening misalan, dia mau nak jatuh, ataupun dia dalam keadaan terlalu penat misalan, dia tidak mampu lagi berdiri disebabkan lututnya dah sakit misalan, maka dalam keadaan seperti ini dibolehkan, yakni dia melakukan solat duduk. Dan begitu juga kalau sekiranya setelah dia duduk dan dia mendapatkan kemampuan lagi untuk berdiri, maka diwajibkan, yakni dia berdiri semula. Jadi di sini penulis akan membicarakan tentang misal ini dan hukum ahkam yang bersangkut paut ini dengannya. Maka dia akan memberikan misal dan supaya kita dapat memahami perkara ini dengan baik. Maka pertama sekali beliau mengatakan kalau sekiranya seseorang itu dia melakukan solat dalam keadaan berdiri, selepas itu dia tidak mampu berdiri, maka di sini dia mengatakan qa'adah, maka dia pun melakukan duduk. Wa yajibul istimraru fil Fatihah. Maka dia membaca Fatihah. Dia meneruskan bacaan yakni Fatihah. Ina ajaza fi asna'iha. Kalau sekiranya yakni dia belum lagi membaca yakni suratul Fatihah, ataupun dia sedang membaca yakni suratul Fatihah, maka diwajibkan yakni dia menghabiskan surah Fatihahnya. Wa in khaffa qama. Kalau sekiranya dia ada kemampuan ini untuk berdiri, maka diwajibkan yakni dia berdiri semula. Fa in kana fi asna'il Fatihah. Kalau sekiranya dia sedang yakni membaca Fatihah, wajibal imsaku liyaqra'a qa'iman. Kalau sekiranya dia dalam keadaan duduk, dia sedang yakni baca Fatihah dan selepas itu dia mahu berdiri misalnya, dia ada kemampuan ini untuk dia berdiri, maka dalam keadaan seperti ini, apabila masa dia duduk hingga yakni dia naik yakni ke atas, maka dia tidak membaca yakni Fatihah, sebab ini tidak dikira sebagai tempat yang sah baginya untuk membaca Fatihah, sebab yakni dia sedang baca daripada duduk yakni kepada qiyam. Maka diwajibkan dia meneruskan Fatihahnya setelah dia qiyam, bukan yakni dalam keadaan dia sedang yakni naik daripada duduk yakni kepada qiyam. Jadi saya akan memberikan misal satu orang yakni misalan yang dia baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dia dalam keadaan duduk, sekarang dia nak bangun disebabkan dia ada kemampuan untuk bangun, maka dia tidak boleh membaca Fatihah dalam keadaan dia bangun. Yakni misalan kalau dia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, dia baca ihdinas siratal mustaqim apabila yakni dia sedang berdiri, maka diwajibkan dia ulangi ihdinas siratal mustaqim yakni setelah dia berdiri, sebab kita tidak mengambil iktibar ayat ihdinas siratal mustaqim yang dibaca olehnya dalam keadaan yakni dia berdiri kepada qiyam, yakni daripada duduk. Sebab sekarang yakni dia melakukan sesuatu daripada duduk yakni kepada qiyam, yakni daripada bawah kepada atas, maka ini tidak sah. Itu sebab kalau dia membaca misalan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dalam keadaan duduk, selepas itu dia mahu berdiri, maka dia berdiri dahulu baru yakni dia meneruskan ihdinas siratal mustaqim, supaya dia meneruskan yakni Fatihahnya dalam keadaan qiyam, sebab sekarang dia sudah mendapatkan kemampuan yakni untuk melakukan salat yakni dalam qiyam, maka tidak dibolehkan dia membaca Fatihah dalam keadaan yakni dia naik daripada duduk. Jadi saya harap ini kita faham ini insya-Allah taala. Jadi ini yang penulis ini mengatakan fa in kana fi asna'il Fatihah, kalau sekiranya dia sedang ini baca Fatihah, ini maksudnya dalam keadaan duduk. Sekarang ini penulis sedang membicarakan seorang melakukan solat dalam keadaan duduk, yakni dia pada awalnya dia berdiri, lepas tu dia tak mampu berdiri, dia duduk dan dia sedang baca Fatihah, dan selepas itu dia mendapatkan kemampuan untuk dia naik balik. Maka kalau dia sedang baca Fatihah, maka dia meneruskan Fatihahnya setelah dia melakukan qiyam, bukan yakni apabila yakni dia naik yakni kepada dia sedang ini naik yakni kepada qiyam. Itu sebab dia mengatakan wajibal imsaku liyaqra'a qa'iman, maka diwajibkan dia melakukan bacaan ini tersebut dalam keadaan qiyam. Fa in qara'a fi nuhudihi lam yu'taddu bih. Kalau sekiranya dia baca dalam keadaan dia naik daripada duduk,
maka ini tidak sah. Apa yang dibaca itu tidak sah, diwajibkan dia ulangi lagi sekali. Wa in khafa, ni situasi yang kedua. Wa in khafa ba'da al-Fatihati qama liyarka'a minhu. Kalau sekiranya dia dah habis yang baca Fatihah dan selepas itu dia mampu untuk dia berdiri misalan. Dia dah habis yang bacaan Fatihah dan dia mahu berdiri. Maka dalam keadaan ini seperti ini, maka dia berdiri dan selepas itu dia melakukan rukuk. Ini kalau sekiranya dia sudah habis membaca Fatihah, maka dia tidak ada masalah. Dia boleh melakukan berdiri dan dia tak perlu melakukan bacaan Fatihah sekali lagi. Sebab dia sudah baca Fatihah dalam keadaan duduk tadi. Maka dia hanya melakukan rukuk dan i'tidal seperti biasa. Situasi yang seterusnya dia mengatakan au fi ruku'i qabla tuma'nina. Sekarang dia dalam keadaan duduk dan dia sedang melakukan rukuk. Dan apabila dia sedang melakukan rukuk belum lagi mendapatkan tuma'nina, dia mampu berdiri, maka diwajibkan dia berdiri. Tapi dalam keadaan dia berdiri ini tidak dibolehkan baginya untuk dia berdiri. Diwajibkan dia naik dan terus dia melakukan rukuk sebab dia belum lagi melakukan rukuk. Itu sebab penulis yang mengatakan di sini qabla tuma'nina. Dia belum lagi mendapatkan tuma'nina dalam rukuk, maka diwajibkan dia bangun dan terus dia bangun dalam keadaan rukuk. Maka tidak dibolehkan dia bangun dalam keadaan berdiri. Kalau sekiranya dia melakukan dalam keadaan berdiri, bagi i'tidal batal salatnya, disebabkan dia melepaskan dirinya daripada melakukan rukuk dengan sengaja. Ini yang penulis dia mengatakan selepas itu. Dia mengatakan irtafa'a raki'an, dia bangun dalam keadaan rukuk, fa in intasaba batalat. Kalau sekiranya dia bangun dalam keadaan intisab, iaitu dalam keadaan berdiri, batal salatnya. Au ba'daha, kalau sekiranya dia mendapatkan tuma'nina dalam rukuk, maka dia bangun dalam keadaan berdiri, dia boleh teruskan tuma'nina sebab dia sudah melakukan dia teruskan i'tidal sebab dia sudah melakukan rukuk. Ini yang penulis mengatakan au ba'daha i'tadala. Dia melakukan i'tidal qa'iman summa yasjud, dan dia boleh melakukan sujud selepas itu sebab dia sudah mendapatkan tuma'nina dalam rukuk dan dia bangun dalam keadaan i'tidal dan selepas itu dia melakukan sujud. Au fi i'tidalihi, kalau sekiranya dia bangun dalam keadaan i'tidal dan belum mendapatkan tuma'nina, maka diwajibkan dia bangun terus melakukan i'tidal untuk mendapatkan tuma'nina dalam i'tidal. Ini yang penulis mengatakan qama liya'tadila, supaya dia dapat melakukan i'tidal. Au ba'daha, kalau sekiranya dia sudah mendapatkan tuma'nina dalam i'tidal, maka dia terus boleh melakukan sujud dan tidak perlu dia melakukan qiyam. Tidak perlu dia melakukan qiyam. Apa sebabnya? Sebab dia sudah melakukan i'tidal, dia sudah mendapatkan tuma'nina dalam i'tidal, maka tidak perlu dia melakukan i'tidal sekali lagi. Maka dalam keadaan seperti ini dia terus melakukan sujud tanpa dia naik kepada qiyam. Jadi saya harap insya-Allah taala apa yang disebutkan insya-Allah pada pengajian ini difahami oleh jemaah ini yang mengikuti. Kalau sekiranya ada yang tidak memahami, antum boleh dengar ini sekali lagi. Kalau sekiranya saya menerangkan ini dengan cepat misalan, pengajian ini insya-Allah ada di YouTube Masjid Khalid dan juga ini di Facebook. Antum boleh melihatnya, boleh mendengar ini sekali lagi. Kalau sekiranya ada soalan-soalan, boleh ditujukan soalan ini kepada saya, tidak ada masalah. Maka kita berhenti di sini insya-Allah. Memandangkan kita pun dah masuk bab salatul musafir. InsyaAllah pada hari Khamis kita akan membicarakan tentang bab berkenaan dengan salat jamak dan qasar dan perkara-perkara yang bersangkut paut dengan safar. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Akhtim bis salihati a'malana wa ajrina Allah ya karim. Fadli subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.